Hai, assalamualaikum, salam sejahtera guys. Saya Ashraf Sukiti kat sini, penjual kereta import Recon atau pakai daripada Japan dan juga UK guys. Guys, hari ni kita ada ready stock satu unit Volkswagen Golf R 2.0 Japan Spec 2018. Kereta baru sampai, so warna putih, so pearl white colour, so collection memang cantik. Kau nampak ada Zener light, so signature macam ini. So dia ada full body kit, okay, original Japan. Kau nampak sini, sport rim 18 inci. Okay, so pattern macam ini, so chrome dengan black colour. Okay, part display macam biasa. So dia ada killer semua sekali, glass tinted, okay. So kita nampak original condition lah, semua everything. So yang ni Golf R eh. So peminat-peminat Golf R, kita ready stock, ada kereta baru. So lampu depan, lampu belakang semua kereta baru. Okay, yang ni 7.5 eh, 7.5, so ni festive. So kau boleh nampak dia besar juga untuk kategori compartment macam ni. Okay, so boleh buka dekat sini. Nampak ada spare tyre semua sekali. Kereta ni dia punya condition cantik, lepas tu mileage tu memang betul rendah guys. So kita tunjukkan macam mana untuk korang. Okay, so kita sikit space bahagian belakang. Kita nampak sini, dia full dia. Okay, so jenis macam ni ada bercorak sikit bahagian depan dia. Okay, so compartment, kalau sekarang nak tahu macam mana space apa semua tu, boleh datang showroom kita, boleh tengok kereta. So tengok sikit kat sini, dia ada push start button, electric memory seat. Dia ada siap dengan F1 pedalship, 7 speed. Okay, digital meter. Siap semua sekali. So nampak leather, dia punya mileage original 6,000 lebih ya guys. So original mileage, condition memang super macam kereta baru. Okay, so kita akan bagi warranty untuk korang, jangan risau. Kita ada service center sendiri, bagi spare part, sistem semua complete guys. So seat semua Golf R, so jenis sport seat macam ni. Kita nampak, and then kita tengok sikit apa lagi. Dia ada digital, dia apa, blind spot monitor. Siap. Okay, so ini untuk peminat-peminat Golf R, kita ready stock 2018. Okay, Japan spec, kondisi cantik gila. So kita akan bagi offer terbaik untuk korang. So insyaAllah pada siapa minat, boleh roger saya, Ashraf ZGP. Okay, terima kasih, assalamualaikum.